Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita dalam rancangan Wacana Ilmu via kaunselor Kementerian Pendidikan Malaysia yang bersiaran terus dari Bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia rancangan ini insya Allah akan berlangsung selama lebih kurang satu jam terima kasih kepada tuan-tuan dan perempuan yang menonton rancangan ini sama ada tuan-tuan dan perempuan berada di sekolah di rumah di tempat kerja atau di mana saja tuan-tuan berada rancangan wacana ilmu via kaunselor ini akan mengupas tajuk yang berkaitan kesejahteraan psikologi insan khususnya kepada warga KPM dan amnya kepada penonton semua. Tontonan dan puan boleh menyoal soalan dengan uh, menulis di ruangan yang telah disediakan. Insya-Allah panel kita uh, akan menjawab uh, setiap persoalan tersebut. Baiklah, tuan dan puan, pada kali ini wacana ilmu via kaunselor akan membicarakan satu topik yang menarik uh, dan mempunyai kaitan dengan setiap daripada kita semua warga KPM, ibu bapa dan sesiapa saja uh, di luar sana, termasuk saya Tapi sebelum itu, mari kita saksikan video klip ini Ya, pasti anda semua pernah melihat atau mengalami sendiri situasi sedemikian Pada keujakan hari, kita masih okey Dan berkemungkinan kita tak rasa okey Apa agaknya yang berlaku dalam paparan itu tadi? Ya tuan-tuan dan perempuan, situasi di mana seseorang sedang mengalami gangguan emosi. Apabila emosi terganggu, maka kesejahteraan psikologinya akan berada uh, di tahap yang kurang stabil dan tidak sesuai untuk uh, meneruskan lagi komunikasinya. Dan inilah yang dikatakan tidak okey. Tuan-tuan dan perempuan, BPSK merupakan peneraju kesejahteraan psikologi di Kementerian Pendidikan Malaysia Ada huraiannya dan ada jawapannya di setiap persoalan yang berlaku Orang tak tahu, kita bagi tahu Itu maksudnya menyampaikan Orang dah tahu, kita bagi tahu Itu maksudnya mengingatkan Jadi apa yang tuan-tuan uh, dan perempuan akan dengar selepas ini mungkin perkara biasa yang tuan-tuan dan perempuan pernah dengar tapi BPSK sebagai peneraju kesejahteraan uh, psikologi di Kementerian Pendidikan Malaysia akan sentiasa memberi, memberi dan menyampaikan serta juga mengingatkan kepada kita semua. Baiklah untuk membicarakan tajuk pada kali ini, saya ingin memperkenalkan uh, salah seorang barisan pengurusan tertinggi yang berada di sebelah kiri saya ini, yaitu. Um, Puan Salmah binti Munshi iaitu Timbalan Setiausaha Bahagian dari Cawangan Operasi Bahagian Psikologi dan Kaunseling. Selamat datang Puan. Puan okey hari ini? Ya, Alhamdulillah saya okey. Okay. Terima kasih kerana sudi bersama-sama saya dalam program Bual Bicara Wacana Ilmu Kaunseling. Okey, merujuk kepada tajuk perbincangan kita hari ini, saya okey. Anda bagaimana? saya pasti puan ada huraiannya huraiannya yang boleh kita kaitkan dengan kesejahteraan psikologi kerana pada hari ini isu kesejahteraan psikologi kerap diperkatakan terutamanya di uh, kala pandemik uh, COVID-19 ini berlaku di mana uh, kesejahteraan warga dunia juga turut terjejas kesejahteraan psikologi uh, saya pasti puan ada huraiannya yang boleh kita kaitkan dengan kesejahteraan psikologi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera Terima kasih Puan Moderator Dan saya ingin mengucapkan berbanyak terima kasih Kepada uh, para penonton yang sedang mengikuti uh, Wacana Ilmu via Counselor kita pada hari ini Ya, InsyaAllah eh, dengan topik ini Kita akan membincangkan perkara-perkara uh, Yang mungkin boleh diaplikasikan Di dalam kehidupan kita seharian Supaya kita menjadi lebih sejahtera Baik, selaku peneraju pemerkasaan uh, kesejahteraan insan uh, warga KPM, uh, kami di Bahagian Psikologi dan Kaunseling menyediakan perkhidmatan ya, uh, psikologi dan kaunseling ini. Dan uh, menyentuh tentang topik kita pada hari ini ya, saya ingin uh, menghuraikannya dari sudut uh, psikologi dan kaunseling uh, tentang apa yang dikatakan saya okey itu ya. Sebenarnya tuan-tuan uh, dan perempuan yang saya hormati sekalian ya, Kesejahteraan psikologi ini, kalau menurut pengkaji yang Ryan dan Deci pada 2001 mengatakan bahawa kesejahteraan itu adalah situasi bila mana individu itu dari segi fikiran, perasaan dan tingkah lakunya boleh berfungsi secara optimum ketika ia melalui pengalaman dalam kehidupannya. Dengan erti kata lain, Uh, individu itu sejahtera apabila fikirannya tenang, emosinya stabil, tingkah lakunya normal, ya. Uh, jadi itulah yang boleh saya uh, sentuh uh, pada peringkat awal inilah apa yang dikatakan dengan kesejahteraan itu. Okay, okay terima kasih puan. Uh, kita melihat di sini perasaan yang stabil dan tingkah lakunya normal, normal ya. Yeah. Okay, So puan, mengapa kesejahteraan psikologi warga KPM ini merupakan perkara yang amat penting? Okey. Eh ya. uh, puan moderator dan para penonton sekalian ya. Individu yang memiliki kesejahteraan psikologi ialah individu yang lapang, tenang fikiran, uh, emosi stabil, tingkah laku normal ya. Dan individu ini mampu ya untuk uh, berfungsi secara uh, optimum dan boleh uh, menyumbang kepada peningkatan kualiti kehidupan dirinya dan juga kepada kehidupan orang-orang di sekelilingnya ya. Jadi kalau kita lihat ya uh, warga KPM ya kita semua ni adalah uh, memberi perkhidmatan kepada uh, rakyat ya dari segi pendidikan dalam bidang pendidikan ini sudah semestinya kualiti pendidikan yang disediakan itu perlulah sentiasa uh, tinggi. Jadi justru itu kita ingin memastikan warga yang mem terlibat dengan uh, penyediaan perkhidmatan ini juga sentiasa berada dalam keadaan sejahtera ya. ya. Dan uh, soalan puan moderator tadi mengatakan kenapa ya pentingnya warga KPM ini untuk sejahtera ya. Baik, kalau kita lihat sebahagian besar daripada warga kerja KPM adalah para guru ya. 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 Memang guru-guru yang kita kasihi dan kita sayangi semua mereka ini mempunyai hubungan yang secara langsung dengan murid-murid yang sedang melalui proses pendewasaan proses perkembangan dari segi uh, kognitif mereka emosi mereka tingkah laku atau psikomotor mereka dan juga dari aspek spiritualiti mereka jadi seorang guru yang sejahtera psikologinya sudah pasti ya, puan moderator, beliau boleh menyediakan uh, situasi PDPC ataupun uh, proses pengajaran dan pembelajaran yang cukup kondusif, menggembirakan dan saya pasti murid-murid akan tenanti nanti guru-guru ini, guru-guru eh, seperti ini untuk masuk ke kelas mereka, ya. Eh. Dan bukan itu saja ya. Selain daripada guru kita juga ada warga bukan guru di KPM. Apabila mereka berada dalam kesejahteraan psikologi yang baik, yang okey ini, mereka dapat menyediakan. Uh, suasana kerja yang gembira, happy, ya? yang, yang uh, ceria, yang selesa dan ibarat kata orang lah Puan Moderator, bila bangun pagi nak pergi kerja tu rasa tak sabar-sabar nak pergi kerja ya ha, kerana mereka dapat kesejahteraan itu mereka dapat memberi kesejahteraan dan mereka dapat menerima kesejahteraan itu di tempat kerja mereka bukan itu saja ya Uh, saya ingin juga uh, menyentuh bahawa kesejahteraan ini bukan saja untuk diri kita sendiri ya kita ini dilahirkan dalam unit sosial ya unit sosial yang paling asas adalah keluarga Kemudian seiring dengan uh, pendewasaan kita ya, lingkaran sosial kita menjadi semakin besar. Kita ada rakan-rakan, kita ada guru, kita ada apabila kita berkeluarga, kita ada pasangan ya, kita ada keluarga yang lebih luas, kemudian kita ada rakan-rakan uh, di komuniti kita ya. Jadi sebenarnya pengalaman bersama mereka ini juga akan menentukan adakah kesejahteraan psikologi itu boleh tercapai ataupun tidak ya. Uh, sebagai contoh ya, kalau kita mempunyai pengalaman komunikasi dan interaksi yang okey macam sekaranglah ya saya merasakan bahawa komunikasi saya bersama puan moderator memang cukup selesa ya saya pasti puan moderator pun begitu ya jadi dengan secara tidak langsung ini membawa kepada kesejahteraan kami di sini ya begitu juga dengan tuan-tuan dan puan-puan uh, penonton di luar sana ya kesan berasa okey ini sebenarnya dia akan uh, beri kepada uh, kesan yang besar kepada penumpuan kita Ya, sebagai contoh, kalau kesejahteraan psikologi kita okey dan berada dalam keadaan yang baik, penempuan kita kepada apa yang sedang kita lakukan akan meningkat. Sebagai contoh, kalau seorang guru, dia dapat menyampaikan pengajarannya dengan baik kerana tak ada isu, ya, tak ada perkara yang dirisaukan di dalam uh, fikiran emosi dan uh, tidak terjemah melalui tingkah lakunya. Tetapi bagaimana pula kalau ia terganggu kesejahteraannya? wanpunya akan akan menurun uh, di, di tempat kerja dan juga uh, penumpuan yang paling kita lihat sekarang ni di jalan raya Ah ha, ya sebab itulah kadang-kadang kita saya sendirilah ya pun moderator saya terfikir kenapa boleh uh, uh, ada lah bukan semua ya bukan semua ada uh, setengah uh, individu yang apabila dia berada di jalan raya dia jadi macam panas bara, nak marah dan sebagainya ya jadi uh, saya percaya dia ada kaitan dengan kesejahteraan psikologi itu ya dan uh, yang uh, uh, selain daripada apa yang saya sebutkan tadi ya kesejahteraan psikologi ini juga dia boleh membawa kesan kepada aspek fizikal dan uh, kesihatan tubuh badan kita ya kalau kita lihat individu yang mengalami uh, gangguan kesejahteraan ini dia akan rasa tak bermaya ya dia akan rasa lesu uh, tak bersemangat ya uh, jadi badannya kadang-kadang rasa menggeletar, ya menggletar menggigil ya kerana ada perkara-perkara yang asyik-asyik difikirkan bukan itu saja ya aktiviti mentalnya juga akan bertambah dia akan jadi orang yang uh, berfikir jauh ya macam-macam uh, yang difikirkan ya dan sehingga kan akhirnya uh, fikiran itu akan menjadi kusut dan buntu jadi sebab itulah ya apakah yang penting sekali kita kena usahakan supaya kesejahteraan psikologi itu dapat kita miliki ya. Oh begitu Puan. Jadi boleh kita katakan bahawa kesejahteraan psikologi uh, yang okey ini uh, amat besar kesannya kepada individu dan organisasi. Bukan setakat uh, kepada murid, uh, kalau guru dengan murid kalau ibu bapa dengan anak, yeah. kalau suami dengan isteri si. ataupun isteri si, yes. dengan uh, suami dan juga dengan rakan-rakan. Yeah. Hanya dua uh, perkataan perkataan yeah. sahaja okey. Yeah. memberi impak yang sangat besar. Guru-guru okey, murid-murid okey. Murid-murid merupakan bakal pemimpin. Sekiranya guru-guru tidak okey, kesejahteraannya terganggu, tergugat, maka apakah kita nak lihat bahawa murid-murid kita itu juga tak okey kerana murid-murid ni kita tahu mereka adalah bakal pemimpin negara. sekarang kita nak pastikan uh, bakal pemimpin negara kita adalah yang stabil kesejahteraan psikologinya. Okey puan, bagaimana cara untuk kita pastikan kesejahteraan psikologi atau uh, kesejahteraan psikologi itu rasa okey itu boleh dicapai? Baik, uh, puan moderator dan para penonton sekalian ya. Baik, saya ingin memetik uh, kajian yang dilakukan oleh Muhammad Izzat Akmal dan Wan Syarazat pada 2018 ya. Uh, mereka mengatakan bahawa untuk memperolehi kesejahteraan psikologi ini uh, mereka merujuk pada tempat kerja ya. Setiap individu atau pekerja itu mesti memahami dirinya terlebih dahulu. Ya. Uh, ketidakupayaan seseorang untuk memahami dirinya ya merupakan salah satu faktor yang menyebabkan mereka tidak berkeupayaan untuk menangani cabaran dan masalah yang mendatang tanpa diduga ya? jadi tuan-tuan uh, yang saya kasih sekalian ya? uh, mengenali personaliti diri sebenarnya boleh membantu kita untuk memahami diri kita dan juga diri orang lain ya? uh, personaliti itu apa? Ya? Baik uh, personaliti ini adalah sifat sikap yang membentuk perwatakan kita Ya. Apa yang, yang kita pamerkan pada hari ini aa, Pembawakan diri kita ini adalah personality Dan dia adalah gabungan kepada perasaan kita Fikiran kita dan diterjemah Melalui tingkah laku kita ya. Baik, setiap insan ya Puan Moderator Mempunyai personality yang tidak sama Seperti yang saya katakan tadi ya. Jadi, aa, apabila bertemunya personality yang berbeza ini aa, Kat sinilah kadang-kadang mengundang konflik aa, Kat sinilah kadang-kadang mengundang Uh, apa boleh menjejaskan ketidak ke, menjejaskan kesejahteraan tadi ya. Jadi sebab itulah a uh, sarana yang mengatakan bahawa kita perlu memahami uh, personality kita ini sangat uh, sangat benar kerana uh, kita akan jadi lebih uh, prihatin ya. Ketika kita nak berkomunikasi dan berinteraksi ya. Kalau kita lihat tadi ya, um, soalan uh, berbalik kepada soalan Puan Moderator, bagaimana cara untuk kita uh, meningkatkan kesejahteraan ya? Uh, sebenarnya, uh, kita dah lihat personality, kita dah lihat social, kemudian kita nak lihat juga apakah proses-proses yang berlaku ya, iaitu proses komunikasi dan interaksi. Baik, uh, saya ingin sentuh dulu personality dari sudut komunikasi ya. Baik, personaliti ini yang menurut uh, salah satu pendekatan dalam counselling dan psikologi ini mengatakan bahawa personaliti kita ini terbina daripada tiga elemen personaliti kecil yang disebut sebagai ego state. Ya. Uh, kita ini semua orang, puan moderator, uh, para penonton semua saya ya, dalam diri kita ni ada tiga ya, uh, personality kecil atau ego state. Uh, yang disebut sebagai yang pertama ego state ibu bapa, yang kedua ego state dewasa, dan yang ketiga ego state kanak-kanak. Ah -kanak. ha, ya, jadi kalau kita kenal diri kita, ketika kita berkomunikasi tu kita dah boleh rasa ego state apa yang kita sedang guna sekarang ini. Ah ha, ya, jadi sebab itulah ya uh, sangat menarik apabila kita ketahui kita ini cenderung untuk menggunakan ego state yang mana ya ha, macam tu. Baik, kalau kita lihat ya uh, contoh saya bagi ya puan moderator kalaulah kita ni seorang yang cenderung untuk marah-marah, kritik ya, uh, memberi arahan, kemudian uh, menilai, menghukum agak-agaknya lah puan moderator ya. Ego state mana yang kita aplikasikan tu ibu bapa. Ya, tepat sekali mm. ya. Ha, bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa ni dia ada dua. Ada ibu bapa kritikal dan ada ibu bapa yang pengasih. Mm -hmm. Kalau jenis kritik, komen, a uh, menuduh ya, uh, membetulkan uh, salah saja, uh, itu adalah ego state ibu bapa yang kritikal. Okay. Bagaimanapun, saya percaya puan moderator, saya lihat dari segi wajah puan ya. Ah, uh, ya selalu memberi pujian ya memberi galakan memberi semangat ha, itu pula agaknya ego state yang mana agaknya tu ego state ibu bapa yang mana agaknya uh, yang kedua ya yang ibu... kedua bukan yang kritikal yang ya ibu mm. ego state ibu bapa pengasih pengasih ha ya mm. kalau dalam bahasa Inggeris uh, uh, izinkan saya untuk uh, menterjemahkan dalam bahasa Inggeris dia panggil uh, nurturing parent ya mm. satu critical parent satu lagi nurturing parent ya okey Uh, bagaimanapun ya uh, dalam pada itu ya kita juga ada uh, boleh rasa kita tak puas hati kita rasa kita nak uh, melepaskan rasa marah kita kita rasa macam kita nak sesuatu tapi tak dapat uh, kita apakah agaknya ego state yang cenderung kita gunakan itu agaknya kanak-kanak. Ya, hmm. tepat sekali puan moderator ya. Itu adalah ego state kanak-kanak ya. Dan ego state kanak-kanak ni pula dia ada tiga pecahannya. Ya. Ada ego state kanak-kanak uh, bebas, ada ego state kanak-kanak patuh dan menentang dan ada ego state uh, kanak-kanak profesional kecil dipanggil ya. Uh, jadi sebenarnya dalam pendekatan kaunseling dan psikologi ni banyak perkara-perkara yang boleh kita teroka dan uh, sangat menariklah apabila kita tahu sebenarnya kita ni uh, cenderung untuk menggunakan egoistik yang mana ya okey uh, saya ingin jelaskan sedikit supaya menjadi lebih lebih difahami ya katakanlah untuk egoistik ibu bapa ni ya puan moderator kita perolehi daripada uh, luaran Uh, sepanjang kita dibesarkan kita dididik oleh ibu bapa kita ya mereka sudah pasti akan menerapkan nilai-nilai peraturan uh, arahan larangan dan sebagainya perkara-perkara uh, itulah yang akan membentuk ego state kita ya uh, kemudian dari segi katalah pengasih dan kritikal tadi bagaimana penyampaian penerapan itu ya kalau katakanlah kita ingin membetulkan ya dengan cara uh, eh uh, memujuk eh ya, dengan cara kita menunjuk cara. Ah uh, bukan macam gitu, macam ni. Dia adalah ibu uh, ego state ibu bapa pengasih. Dia berbeza dengan kalau kata bukan macam tu, macam ni. Itu adalah ego state ibu bapa yang kritikal. Ya. Jadi sebab itulah uh, kita kena uh, uh, per, per uh, analisis balik, ya. Ah uh, kita ni banyak guna ego state ibu bapa yang mana. kita tak boleh kata pula ego state ibu bapa tu tak bagus. Tak, ya. Okay. Kerana semua ego state berfungsi. Semua ego state ada dia punya uh, kegunaannya dalam komunikasi kita. Manakala uh, ego state kanak-kanak uh, ni pula adalah ego state yang uh, terbentuk dari dalaman, ya. Dia adalah ego state yang akan membantu kita untuk mencapai kehendak kita sebagai contoh kanak-kanak bebas ia kita akan menjana kreativiti. apabila macam lah, ya para guru katakan ya anda ingin menyampaikan satu pengajaran yang menarik kepada murid-murid dalam proses PDPC. Jadi anda jadi kreatif. niatnya adalah untuk pengajaran itu dapat disampaikan dengan berkesan. Murid-murid akan menguasai isi pembelajaran yang para guru nak sampaikan. Jadi anda jadi kreatif, anda jadi uh, melakukan uh, eksperimen, penemuan-penemuan uh, Itu adalah egoistik kanak-kanak bebas yeah? uh, Bagaimanapun, bila kita sentuh uh, jenis yang kedua iaitu egoistik kanak-kanak patuh dan menentang ini uh, Yang kat sini ni dia, dia secara naturally ataupun secara alaminya kita boleh lihat begini Kanak-kanak yang patuh ni, dia adalah kalau kita a baik-baik tuan aa, saya saya buat aa, eh, dia menggunakan ego state ini untuk mengelakkan rasa sakit. Aa, dia nak dapatkan sesuatu kehendak tetapi tak nak timbul konflik. Jadi memilih untuk jadi aa, menggunakan ego state a kanak-kanak yang patuh. Tetapi sekiranya kita dapat lihat mendesak eh, seseorang itu mendesak untuk mendapatkan sesuatu kemudian dia uh, apa boleh menunjukkan rasa tak berpuas hati melenting marah uh, itu ego state mananya kanak-kanak yang mana tu kanak-kanak yang menentang ya kanak-kanak menentang ya, kanak -kanak hmm. menentang, ya. Uh, jadi kita dah lihat dan satu lagi yang disebut uh, ego state kanak-kanak yang uh, ketiga adalah ego state kanak-kanak profesor kecil uh, yang dikatakan profesor kecil ni adalah Menggunakan kebijaksanaan kita memutar belitkan fakta-fakta hmm. yang ada untuk mendapatkan apa yang kita inginkan. Aa, ya. Jadi kita nampak ya sebenarnya sangat cantik ya ciptaan Allah ini bahawa dalam diri kita ini ada kanak-kanak, ada ibu bapa dan ada dewasa. Ya. Manakala yang dewasa itu dia adalah mengimbangi antara egoistik kanak-kanak dengan egoistik dewasa itu. Ya. Okey. Uh, maknanya kesejahteraan psikologi ibu apa akan tercabar apabila ego state anak-anak yang menentang ya yeah. ego state kanak-kanak menentang itu memang uh, uh, pada saya sendiri pun sebagai ibu memang itu akan uh, temperature saya akan naik uh. <laughs> jadi so saya kena tahu kat mana ego state yang perlu saya uh, yeah. so kena sesuaikan dengan laras anak-anak uh, makin okay. sekali. Jadi uh, makin menarik apa yang uh, puan uh, Salmah uh, sampaikan kepada kita pada hari ini. Uh, cuma saya nak tanya puan. Uh, puan dah nyatakan di sini dalam uh, menentukan kesejahteraan psikologi salah satu elemennya adalah uh, kita mesti kenal personaliti diri. Uh -huh. So uh, jadi uh, orang yang di luar sana penonton ataupun mana-mana uh, warga KPM ataupun ibu bapa ataupun uh, pelajar sendiri uh, boleh tak nak mendapatkan perkhidmatan uh, ujian psikologi ni ataupun ujian personaliti bagi mengenal pasti yang mana satu persentian dirinya Ya hmm. uh, memang uh, Itu pun fungsi kami ya, Bahagian psikologi dan kaunseling di Kementerian Pendidikan Malaysia ni. Malah uh, di Jabatan Pendidikan Negeri Kita juga ada sektor psikologi kaunseling Yang menyediakan perkhidmatan psikologi dan kaunseling Dan juga di Pejabat Pendidikan Daerah ya. Kita okay. juga ada kaunsel pendidikan daerah di kolej-kolej matrikulasi, di kolej-kolej uh, institusi pengajian apa, mm. guru ya, IPGK, uh, IPGM ya, uh, di mana semua itu adalah kaunselor-kaunselor kita yang bertauliah dan terlatih mm. yang memang uh, salah satu daripada uh, kata orang core businessnya mm. ya, adalah untuk membantu warga dan juga siapa sajalah yang mendapatkan bimbingan mm. kaunseling psikologi ini untuk uh, mencapai kesejahteraan dengan pembangunan diri dan personaliti ini ya so maknanya banyak tempat ya eh, adanya kaunselor uh, hmm. uh, di JPN, uh, di PPD, di kolej matrikulasi, IPG. Hmm. Jadi tidak ada alasan lagi pada warga KPM untuk tidak mendapatkan ujian personaliti ya. ini. Dan saya tambah sikit lagi okay. uh, puan moderator dan para penonton sekalian ya. Kami di BPSK uh, memang ada kaunselor on call ya. Hmm. Kalau uh, warga KPM uh, ingin mendapatkan maklumat Bolehlah uh, lihat ke dalam uh, apa ni, email ni, yang kita akan hantar setiap bulan Kaunselor-kaunselor yang bertugas pada setiap hari ha, okay. ya. Mereka memang sentiasa bersedia untuk menanti kehadiran anda ya, hmm. Untuk bersama-sama dengan kami Okey, uh, jangan lupa tuan-tuan dan puan, bahagian psikologi dan kaunseling juga ada kaunselor on call. Bukan dekat hospital saja ada doktor on call, but tapi di bahagian psikologi kita ada kaunselor on call. Okey puan. Hmm. Jika kita uh, lihat dua ego state tadi iaitu ibu bapa dan kanak-kanak, ada tak ego state yang lebih ideal untuk diaplikasikan? Ya. Terima kasih puan moderator dan para penonton yang saya kasih sekalian ya. Soalan penting tu, ya. Uh, tadi saya sentuh sikit je, ego state dewasa, ya. Sebenarnya menurut kajian uh, dalam pendekatan ini ya tuan-tuan dan puan-puan semua uh, kita disarankan untuk menggunakan atau untuk aplikasikan ego state dewasa ini dengan lebih kerap. Kerana apa? Kerana ego state dewasa ini dia mengimbangi antara ego state kanak-kanak dan ego state ibu bapa. Ego state dewasa ini dia akan memilih apakah nilai-nilai peraturan-peraturan yang masih relevan dan yang masih penting untuk digunakan untuk dibuat rujukan. Pada masa yang sama, ego state dewasa juga ya, dalam diri kita, dia proses apakah kehendak, bagaimana cara untuk mendapatkan kehendak kita dengan keadaan yang lebih berkesan. Nak guna ego state kanak-kanak bebas ke? Nak guna ego state kanak-kanak menentang atau patuh ke? Nak guna profesor kecil ke? Jadi dia mengimbangi. Ya? Bila uh, ego state ini dapat berfungsi dengan optimum yang mungkin, maka uh, individu itu dapat membuat tindakan, fikiran lebih rasional dan objektif. Hmm. Uh, ya. Yeah? Jadi katakanlah kalau kita menggunakan ego state dewasa, ya. Yeah? Dan sekarang ini pun uh, perbincangan kita berdua ini sedang menggunakan ego state dewasa, hmm. ya. Yeah? Sebab itulah perbincangan ini boleh menjadi dinamik dia akan jadi berkembang, berkembang dan berkembang. Sebab itu kita lihat konflik akan boleh dileraikan apabila aplikasi ego state dewasa ini digunakan. Kerana uh, ego state dewasa ini dia dapat menunjukkan uh, kaedah pilihan-pilihan uh, ya, maklumat-maklumat yang penting dalam usaha untuk kita menyelesaikan sesuatu kekusutan. Uh, jadi bolehlah kita katakan bahawa uh, uh, ego state dewasa tu memang uh, memberi kesan yang baik lah, ya yeah, puan moderator. Okey okay, uh, terima kasih puan Sal. Uh, cuma saya nak uh, nak tanya tentang ego state ni. Uh -huh. uh, kalau kita nak mulakan komunikasi uh -huh. contohnya kita nak mulakan komunikasi dengan uh, ketua jabatan kita yeah. dengan bos kita. Uh -huh. Kita mula dengan terus dengan ego state uh, dewasa atau bagaimana? Okey ya. Soalan yang sangat menarik. Baik individu yang sejahtera. Aa, saya balik semula kepada individu yang sejahtera, psikologi yang okey ni adalah individu yang dia boleh pilih ego state yang mana paling berkesan untuk dia guna dalam satu-satu situasi. Sebagai contoh, kalau nak pergi jumpa aa, bos, ya kita lihat masa ketika itu bos kita sedang bercakap tengah serius. Ya, jadi kita pun masuk, kita lihat. Aa, kalau pakai ego state dewasa ni boleh kot. Okey. Ah pagi tuan, uh, assalamualaikum puan. Uh, saya ada perkara nak bincang. Uh, okey okey okey, mai bincang. Ah uh, maknanya kenalah. Ah uh, tapi kalau katalah pagi itu kita nampak bos kita macam tak berpenihat. Ah uh, dia tak berpenihat ya. Eh? Mukanya mungkin nampak agak pucat eh? Kita boleh guna ego state ibu bapa pengasih. Ah uh, ya. Assalamualaikum puan. Uh, Puan, are you okay hari ni saya nampak macam pun tak sihat sebab ego state ibu bapa penyayang ini adalah ibu bapa yang menunjukkan kasih sayangnya ya yeah? uh, begitu uh, uh, tapi katakanlah contoh uh, kita dengan murid katakan eh para guru dengan murid kita masuk je kelas kelas tu bising bising tonggang langgang ni semua ego state mana yang kita nak pakai agak-agaknya lah boleh ke kita pakai ego state dewasa? Tak boleh. Tak sesuai. Tak sesuai. Pada ketika itu ego state ibu bapa kritikal yang sesuai sebab dia dia akan menekankan, "Ai, tolong diam sekarang. Kalau tidak, saya akan beri kamu hukuman ataupun saya akan tulis nama kamu." Ah, ha, itu adalah ego state bapa, ibu bapa kritikal. Ah, ha, masa tu kita boleh mengawal keadaan. Ah, ha, ya. So maknanya Puan, kita kena pri, uh, prihatin ego state apa yang kita uh, gunakan yeah. dan kita uh, sebelum memulakan komunikasi kita kena tengok dululah yeah. orang uh, yang kita nak communicate tu sama yeah. ada dia punya uh, okey ke tak okey pada hari itu. Yeah. Alright. So maknanya sekali lagi pentingnya untuk kita kenal pasti ujian personality untuk kenal pasti diri, untuk kenal pasti personality diri, uh, nak tahu bagaimana kita sesuai atau tak with mana yang kita nak gunakan dalam berkomunikasi. Alright puan, kita terima satu soalan dari penonton yang sedang menyaksikan siaran ini. Uh, penonton ni tanya kita ni, boleh jelaskan lagi bagaimana kita boleh memilih ego state yang mana lebih ideal yang boleh membawa kepada kesihatan psikologi ketika berkomunikasi. Okey ya. puan moderator dan puan yang bertanya ya, penuntut yang bertanya terima kasih kepada soalan tersebut ya. Uh, saya gembira kerana uh, ada kesedaranlah untuk kita aplikasikan ego state yang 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 tepat ya uh, dengan situasinya yang sesuai dengan situasinya baik kalau kita lihat dalam ketiga-tiga ego state tadi masing-masing mempunyai fungsi ya uh, kita tak boleh kata kita cenderung untuk guna satu saja uh, tetapi seperti yang saya dah jelaskan tadi bahawa ego state yang paling ideal adalah ego state dewasa ya. Aa, kerana ego state dewasa ini dia akan memberi kita ruang dan peluang untuk memahami uh, individu lain dengan lebih lebih uh, luas lagi, lebih dalam lagi ya. Jadi kalau kita lihat ya, ego state ibu bapa dia ada nilai-nilai dan peraturan. Ha. Ego state kanak-kanak keseronokan, kebebasan untuk beraktiviti, kreativiti. Ego state dewasa memacu kepada penyelesaian masalah, isu Aa, dan uh, melalui cara mendengar dengan aktif. Kita tak boleh juga kata ya puan yang bertanya kita uh, guna satu ego state aja Contoh okeylah kita guna ego state uh, bapa ibu bapa pengasih saja. Tak boleh. Kerana kajian menunjukkan bahawa ego state satu-satu uh, ego state tu dia ada kesan ya. Sebagai contoh kalau kita terlalu menggunakan ego state ibu bapa pengasih ni akhirnya individu yang kita berkomunikasi tu dia tak boleh nak buat keputusan dia sendiri. Dia jadi bergantung sangat kepada kita kerana kita menunjuk sangat caring kita tu prihatin kita tu, ya. Ha, itu satu. Bagaimana pula bila kita terlalu cenderung sangat untuk menggunakan ego state ibu apa kritikal individu yang lain akan rasa terancam, akan rasa tak selesa, akan rasa stres, akan rasa tegang, ya. Begitu juga dengan kanak-kanak. Kalau misalnya kita kita abaikan kanak-kanak lah Kita kata ok tak apa kita guna ego state uh, satu je Kita tak nak kanak-kanak ni Sebab dia bermain-main berseronok Nanti tak ada keseronokan dalam hidup kita ya? Sedangkan kita perlukan keseronokan tersebut ya? Uh, sebab keseronokan merupakan salah satu daripada keperluan ya kalau mengikut daripada salah satu pendekatan kaunseling psikologi mengatakan uh, ada lima keperluan asas untuk uh, seseorang itu berfungsi salah satu daripadanya adalah keseronokan kita kena juga raikan keseronokan itu ya bagaimanapun ya uh, kepada penonton yang bertanya tadi uh, dan juga penonton-penonton yang lain uh, kita kebijaksanaan kita memilih egoistik dan sesuai dengan situasi itu sangat penting dan uh, disarankan ya oleh uh, apa ni pendekatan ini gunalah ego state uh, dewasa dengan lebih kerap ya okey puan uh, kalau saya relatekan sedikit dengan uh, cara mendidik anak mengikut nabi, ya. SAW. sunnah nabi uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni uh, menyarankan mencadangkan agar kita uh, mendidik anak mengikut tahap ya Ha, contohnya uh, apabila anak berusia kosong hingga uh, berusia kosong tu maknanya baru lahir lah okay, kan, hingga 6 tahun, hendaklah kita banyak bergurau dan membelai dan memanjakan mereka dengan penuh kasih sayang adakah itu kita gunakan ego state? ibu bapa pengasih ibu bapa pengasih yeah. dan kita guna ego state kanak-kanak, yeah. dua di situ ha, eh. ha, So mereka. 7 hingga 14 uh, kita dah mula mendidik dan uh, pada anak berusia 15 hingga 21, hendaklah kita mendidik dengan cara berkawan Hmm. bertukar pendapat dan hormat menghormati. Mungkin di sini dah mula egoistik. Ego dewasa. dewasa. Ya. Yeah. Okey. Dan seterusnya anak berusia 21 tahun ke atas uh, hendaklah ibu bapa memberi mereka kebebasan mm -hmm. uh, bertindak selagi tidak bertentangan dengan uh, syariat. So yeah. maknanya ego state ini uh, selaras dengan ajaran Islam juga. Ya, yeah, semestinya. Yeah. Kita ada satu lagi soalan puan? Ya. Yeah. Uh, adakah terdapat faktor lain? Selain faktor personaliti seseorang yang menyumbang kepada kesejahteraan psikologi dan bagaimana bahagian psikologi dan kaunseling membantu warga menepani faktor tersebut. Ya benar hmm. ya. Uh, kita lihat bahawa dalam kehidupan kita ni ada pelbagai sudut ya yang boleh uh, menyokong ataupun uh, menjejaskan kesejahteraan psikologi hmm. kita ya. Saya sangat setuju ya. Ada faktor lain sebenarnya ya bukan faktor personaliti semata-mata ya. Faktor-faktor yang uh, lain yang menyumbang kepada kesejahteraan psikologi adalah seperti kesihatan ya, faktor kesihatan, faktor keuangan, ya, keluarga, kerjaya dan apa juga yang penting yang berkaitan dengan kehidupan kita ya. Sekiranya faktor-faktor ini tidak terurus dengan baik, tidak diurus dengan berkesan, maka ia boleh uh, mengganggu dan menjejaskan kesejahteraan psikologi ya. Hmm. Sebagai contoh ya, uh, di BPSK di bahagian saku jenang counseling kita uh, menyediakan perkhidmatan uh, setelah kita mendapat maklumat menerusi kajian-kajian yang kita buat kajian-kajian keperluan yang kita buat apakah faktor-faktor yang boleh menjejaskan kesejahteraan ya sebagai contoh saya ambil satu ya iaitu uh, program uh, mengurus keuangan berhemah ha, ya kita tahu bahawa uh, individu akan sejahtera apabila keuangannya tersusun ya Uh, cukup tu sebenarnya sangat relatif, ya Ayuh. sangat relatif. Ada orang banyak pun tak cukup, ada orang sikit-sikit cukup, ya. Jadi sebenarnya di BPSK kita menyediakan uh, input-input, program-program untuk membantu warga uh, menguruskan keuangan ini dengan lebih uh, berhemah uh, bersama dengan agensi-agensi yang ada, ya. Uh, sebagai contohnya untuk pengetahuan para penonton sekalian ya, untuk pengurusan keuangan ni contohnya ya kita bagikan kepada pengurusan untuk kewangan kepada warga-warga yang baru, baru masuk kerja, guru-guru baru. Jadi mereka ini kita dedahkan kepada kemahiran-kemahiran mengurus kewangan secara berhemah dan berkesan. Ya. Bagaimana pula dengan mereka yang dah lama bekerja juga kita sediakan program-program kewangan sebagai contoh bagi mereka yang mungkin diduga dengan ketahutangan serius ya. Jadi kita juga ada menyediakan program-program hmm. untuk mereka untuk membantu supaya akhirnya mereka dapat uh, selesaikan masalah tersebut dan kembali sejahtera ya. Jadi uh, program itu ya untuk pengetahuan uh, puan uh, moderator dan para penonton ya, kita sebut sebagai program 3PI ya. iaitu program uh, pembangunan, program pencegahan, program pemulihan dan program intervensi. Uh, itu adalah core business kamilah di uh, BPSK ya. Uh, Selain daripada kewangan kita juga ada program-program yang lain ya. sebagai contoh ya, kita sekarang ini sedang mewawarkan #3A ya, iaitu aware alert action ya dengan izin iaitu di mana kita ingin mengajak ya warga KPM semua untuk meningkatkan kesejahteraan psikologi tuan-tuan dan puan-puan melalui tiga kaedah inilah. Pertama kita kena aware ya kita kena uh, uh, apa kita kena sedar uh, adakah macam contoh sekarang ni adakah puan moderator sejahtera ke tak sejahtera ke kita kena sedar eh kawan sekeliling kita uh, ahli keluarga kita adakah tiba-tiba berlaku uh, perubahan tingkah laku uh, macam saya kata personality adalah gabungan antaranya adalah tingkah laku ya eh? tiba-tiba dari seorang yang ceria jadi tak ceria jadi pendiam tak nak bercakap ya uh, telah ada tanda-tanda yang kita perlu bantu mereka ini ya. kemudian kita alert ya. Aware alert kita mesti tahu okay kita tak boleh buat generalisasi. Oh dia diam dia murung, tak boleh ya. sebab kemurungan ataupun apa saja disorder hanya pihak kesihatan saja yang boleh membuat diagnosis ya. Kita bila kita nampak ada kelainan, kita perlu bertanya, mendapatkan penjelasan ya. Sebab itulah ketika nak bertanya tu ego state tu kenalah betul. Ah ya, ya. tak bolehlah kita kata eh kamu ni kenapa ni tak mau bercakap ni? Dah sombong ke apa ke? Aa, itu patut paling perlu dielakkan ya. Kerana apabila kita melihat uh, sahabat kita atau rakan-rakan kita yang berubah tingkah laku yang saya nampak uh, gunakanlah ego state dewasa ya. ya Sebagai ya. contoh kita kata uh, sejak akhir-akhir ini saya nampak uh, you macam lain sangat uh, ada apa-apa ke yang uh, mengganggu? Ha, itu sebenarnya kita membuka ruang ya kepada sahabat kita itu untuk berkongsi ya. Dan akhir sekali ialah action ya. 3A tadi hashtag 3A aware alert action di mana kalau kita lihat sahabat kita ini perlukan perkhidmatan kaunseling secara individu. So kita uh, apa ni kata orang cadangkanlah ya hmm. untuk ia mengikuti sesi kaunseling individu ataupun kaunseling kelompok atau apa saja yang boleh membantu dia untuk ceria kembali ya. Okay, uh, terima kasih Puan Salmia, uh, nampak banyak program yang disediakan uh, oleh bahagian psikologi dan kaunseling So, tuan-tuan dan perempuan di luar sana, uh, tunggu apa lagi, datanglah ke bahagian psikologi dan kaunseling untuk dapatkan perkhidmatan yang ditawarkan yeah. okay, uh, Jangan sia-siakan perkhidmatan yang ada kerana kesejahteraan psikologi ini uh, satu yang sangat mahal untuk hmm. diri sendiri. Kalau kita nak bayar wang ringgit untuk membeli kesejahteraan diri kita, memang tak dapat. Ya, yeah, betul. Okey. Uh, sebelum kita akhiri rancangan ini, ada satu lagi soalan daripada penonton. Oh, hmm. yeah. yeah. Kalau kita lihat pendekatan yang dibincangkan adalah daripada uh, teori analisis transaksi yang merupakan antara teori yang lama, uh, iaitu uh, teori tradisional lah ya dan sekarang terdapat beberapa teori yang baru berkaitan komunikasi berkesan adakah masih relevan untuk kita mengamalkan uh, pendekatan ini okey puan moderator terima kasih kepada saudara yang bertanya ya sangat uh, uh, high, high order thinking ya mm. uh, ya tahniah dengan soalan yang sangat baik ya baik saya ingin berkongsi di sini bahawa penggunaan pendekatan oleh teori-teori tradisional ni sebenarnya ada kekuatannya ya kalau kita lihat bidang counseling psikologi ini dia tumbuh daripada penemuan-penemuan ya yang telah dibuat kajian ya berkaitan dengan kejiwaan faktor-faktor psikologi. Baik, kalau kita lihat perkembangan semasa ya daripada masa ke semasa seperti yang ditanya tadi bahawa sekarang ini dah ada teori-teori pendekatan-pendekatan baru memang ya apabila kita uh, seseorang uh, penyedia perkhidmatan uh, psikologi counseling ini dapat menggunakan kedua-dua ya pendekatan lama pendekatan baru apa yang berlaku ialah aspek pengkayaan yang akan berlaku ya di mana dia dapat melihat evolusi itu Ma uh, sebagai contoh ya mungkin dari segi perbezaan generasi ya kalau dulu mungkin 20 30 tahun yang lalu ya uh, kesejahteraan psikologi generasi tersebut bergantung kepada sesuatu faktor dilihat dari sudut pandang teori yang uh, pada ketika itu. Bagaimanapun apabila berlakunya perubahan ya uh, ledakan teknologi hmm. dan sebagainya timbul pula uh, pendekatan-pendekatan penemuan-penemuan baru melihat faktor-faktor yang uh, mem memberi kesan kepada kesihatan psikologi dah agak berlainan. Jadi apabila teori lama ini dilihat Uh, dikaji bersama pendekatan yang baru, yang ini yang saya katakan pengkayaan tadi. Ya. Jadi kita akan dapat uh, memahami manusia itu dengan uh, dengan lebih menyeluruh, dan kita juga mempunyai pilihan-pilihan uh, yang yang lebih banyak lah ya, hmm. untuk kita membantu rakan-rakan uh, kita, warga kita untuk menjadi mencapai kesejahteraan itu tadi. Ya. Jadi sebenarnya asas-asas teori ni dia ada dimensi-dimensi yang kukuh ya. Sebagai contoh macam teori hari ini memang transactional analysis ya oleh Dr Eric Byrne yang mengatakan bahawa dalam diri kita ni ada tiga personality kecil ego state iaitu parent, adult dan child hmm. ya. Ibu bapa, dewasa dan kanak-kanak maka sebenarnya seiring dengan perkembangan semasa teori ini boleh lagi kita dalamkan. Ha, macam hmm. sekarang ini komunikasi dan melalui media sosial ha, Macam mana pula dari sudut pandang teori ini kepada media sosial Itu satu perkara yang uh, sangat menarik untuk diterokai pada masa akan datang Puan moderator Berdasarkan ya. jawapan puan tersebut Boleh disimpulkan bahawa kaunseling ini adalah uh, sesuai dan sepanjang zaman Kita boleh aplikasikan pendekatan yang bersesuaian dengan meningkat Untuk meningkatkan kejayaan psikologi individu uh, Khususnya warga KPM barulah kita semua akan okey. Okay. Buang stigma, jumpa kaunselor ada masalah. Hmm, yeah, betul. Stigma dari dulu hingga kini tapi sekarang ni dah dah makin okey, zaman dah berubah. Uh, jumpa kaunselor memang betul ada masalah. Kita jumpa orang untuk menyelesaikan membantu untuk cari alternatif. Okey. Ah, uh, kaunselor adalah profesional uh -huh. dan kaunselor terikat dengan akta 580 okay. eh, puan. Ya, yeah, betul. Okay. betul sekali ya. Dan saya ingin menambah bahawa stigma yang mengatakan bahawa kaunselor ni uh, orang yang jumpa kaunselor ada orang yang bermasalah itu memang sudah uh, perlu kita hilangkan sekarang. Kerana kalau saya sebut tadi 3PI ya, pembangunan. Pembangunan bermeerti tidak semestinya orang tu bermasalah. Ya apabila katalah uh, seseorang pelajar yang baru tamat daripada universiti katakan ya habis belajar dan nak masuk kepada alam pekerjaan mereka tak ada masalah lagi tetapi mereka dah menjangka apakah perkara-perkara yang cabaran-cabaran yang akan dilalui dan apa potensi yang ada dalam dirinya yang perlu dibangunkan ha, jadi sebab itulah saya mengajak para penonton semua Manfaatkan perkhidmatan kaunseling ni. Jangan tunggu bila ada masalah saja. Maknanya sekarang ni ada antara kita di sini yang sudah mempunyai anak yang dewasa. bagaimana pula kita nak menjadi ibu bapa berkesan kepada anak-anak hmm. yang dewasa. jangan tunggu sampai ada masalah baru nak datang. Okey, ada juga di, kita di sini penuntun warga KPM yang baru mendirikan rumah tangga. tengah honeymoon apa period lagi lah. Tengah seronok-seronok lagi jangan tunggu ada masalah baru nak datang boleh datang dan berbincang bagaimana cara untuk kita uh, mengekalkan keharmonian perhubungan tersebut okay. jadi sebab mm -hmm. itulah tuan-tuan dan perempuan saya mengajak anda semua warga KPM khususnya dan para penonton amnya ya, manfaatkan perkhidmatan kaunseling walau di mana saja perkhidmatan kaunseling yang disediakan ya, uh, terutama kalau warga KPM datanglah kepada kami ya, untuk kita sama-sama uh, membantu tuan-tuan dan perempuan ya. Okey, uh, seronok topik kita pada hari ini, tapi uh, saya melihat Kementerian pendidikan menyediakan perkhidmatan uh, kaunseling uh, seperti satu circle yang sangat cantik bermula guru bimbingan dan kaunseling di sekolah rendah ya. uh, kemudian ada guru bimbingan dan kaunseling di sekolah menengah mananya apabila mereka di sekolah rendah adanya guru kaunseling uh, membantu ya. uh, mungkin lebih banyak membuat program-program program pembangunan bimbingan, bimbingan hmm. kemudian disambut pula di sekolah, sekolah menengah, menengah. Ya. Uh, di situ agak uh, mula dah agak sukar sikit kerana alam remaja telah yeah. telah berlaku di situ. Kemudian apabila mereka ini telah dewasa dan uh, menyam uh, menyambung pelajaran, yeah. Kementerian menyediakan kaunselor pula di kolej uh, yeah. matrikulasi, di IPG, di KT6. Yeah. Jadi uh, tak ada alasan untuk kita tidak menggunakan perkhidmatan yeah. psikologi dan kaunseling ini. Kerana yeah. kementerian telah sediakan dengan cantik sekali dan apabila berada di Uh, pusat pengajian ya. uh, di kolej matematikasi masuk universiti pula di universiti juga kita ada, ada uh, pegawai ya. psikologi di situ ya. kemudian apabila dah selesai dapat ijazah masuk ke alam pekerjaan ada pula kaunselor yang menunggu kita. Yeah. Macam puan sebut tadi untuk berbincang tentang hala tuju rumah tangga. Yeah. Bukan kerana uh, bila masalah. ada masalah hmm. baru kita pergi jumpa. Yeah. So maknanya boleh discuss lah eh yeah. nak yeah. anak berapa orang yeah. semua ya. Ha, okay. uh, hidup ni perlu dirancang ya uh, right. uh, dengan okay. melihat apakah sumber-sumber yang kita ada. Hmm. Jadi begitulah cantiknya perkhidmatan kaunseling psikologi ini sebenarnya ada di semua peringkat ya. Yeah. Yeah. Hmm. kan untuk pengetahuan para penonton juga ya dan juga puan moderator di PSK kita juga ada menyediakan modul persaraan. Ya, bagi mereka yang akan masuk ke alam bersara ini, kita juga menyediakan program untuk menyediakan dari segi mental, emosi ya, supaya dapat bersara dengan sejahtera, dengan gembira ya, dan menikmati persaraan tersebut dengan sihat. Ya. Ada juga saya uh, pernah uh, dengar apabila bersaranya seseorang tu mm um, dia bangun pagi lelaki lah ni dia bangun pagi macam biasa uh, siap pakai kemeja siap pakai tai lepas tu bila isteri dia tanya ke mana nak pergi minum kopi sebab dia tahu dia saya tapi mungkin itulah uh, pentingnya kursus prapersaraan yeah, uh, okey yeah. hmm. alright sebelum kita akhiri uh, saya mohon uh, puan pasal uh, merumuskan tajuk kita saya okey anda bagaimana ya yeah. saya okey anda bagaimana sebenarnya merujuk kepada kesejahteraan psikologi saya okey saya juga berharap kesejahteraan psikologi anda juga okey. Ha, itu maksudnya. Ya. Jadi uh, seperti yang telah saya huraikan tadi ya, uh, apabila kita nak berusaha untuk uh, mencapai kesejahteraan psikologi ini, salah satu daripada caranya adalah kita mengenali personality kita. Ya, salah satu pendekatan yang telah saya bincangkan tadi adalah mengenali uh, ego state yang ada dalam diri kita. Ya. Jadi sebenarnya kebijaksanaan kita menggunakan ego state tadi itu dalam komunikasi dan interaksi sebenarnya akan beri kesan yang besar kepada kesejahteraan psikologi kita dan juga kesejahteraan psikologi orang-orang yang ada di sekeliling kita jadi bolehlah kita kata saya okey, anda okey jadi warga KPM seluruhnya akan okey, insyaAllah Okey puan, uh, puan sebelum kita akhiri, uh, saya ada satu soalan soalan daripada saya Okey ni kita boleh pura-pura tak? Contohnya hmm. uh, puan tanya saya, uh, you okay tak hari ni? A uh, okey okey. Hmm tapi boleh tak sedangkan di dalam deep inside ni ada macam-macam tapi macam, saya ya? nak cover saya okey. Tapi uh, puan sebagai kaunselor yeah. dapat tahu tak saya ni a uh, okey ni saya cover aje. Okey eh? baik. Uh, sangat menarik ya. Eh? Uh, puan moderator soalan puan moderator <laughs> itu eh Sebenarnya para kaunselor kita yang terlatih ini bukan saja dilatih uh, secukupnya dari segi menilai, menganalisis perkara-perkara yang diucapkan tetapi juga adalah perkara-perkara yang tidak diucapkan. Okay. Aa, ya, itu yang dikata bahasa badan. Mm. Aa, ya, non verbal ya, bahasa bukan lisan. Memang kata muka okey, tapi matanya. Mm. Ah riak mukanya ya, mungkin dia senyum tu satu menggunakan kekuatan jadi kita nampak bergetar. Ha, ya sebenarnya individu yang begini cuba kita sentuh je sikit dia. Ha, sekarang ni tak boleh sentuh. Tetapi kita boleh sentuh dengan kata-kata. Hmm. Ha, saya rasa ada sesuatu yang bermain di fikiran you. Ha, selalunya perkataan demikian ya tuan-tuan dan perempuan akan membuka ruang dan memberitahu individu tadi bahawa saya bersama you. Ya. Ha, macam tu. Kita difahami. Difahami. Ha, boleh baca eh hmm. ya? ha, macam tu. Okey, uh, terima kasih Puan Samia Moshi, Timbalan Setiausaha Bahagian, Bahagian Psikologi dan Kaunseling yang telah memberi input-input input, uh, yang cukup komprehensif, uh, adekalanya ringkas, padat dan sangat memahami dan sangat bererti, bukan saja pada untuk kita di luar sana tapi untuk diri saya juga sangat ber bermakna untuk diperkongsikan. Uh, jadi, uh, kita secara keseluruhannya daripada apa yang daripada awal ni saya dapati bahawa kesejahteraan psikologi itu sangat penting ya puan. Ya sangat. Ya, sahaja. sangat sangat penting kerana untuk memastikan keharmonian bukan setakat di organisasi tapi keharmonian rumah tangga, keharmonian keluarga dan keharmonian hubungan di antara rakan sejawat. Kalau kita tak okey nanti kawan-kawan pun tak nak kawan dengan kita. Ya betul. Alright. Lepas sekali. Jadi lepas ini sama-sama kita usahakan agar uh, saya okey, anda okey okay. dan seluruh warga KPM menjadi okey. Okay, saya selaku moderator untuk rancangan ini, ingin memohon maaf sekiranya ada tersalah silap saya melakukan uh, sepanjang pengacara uh, rancangan ini. Saya akhiri sedikit dengan uh, pepatah ini. Mohon izin ya. Don't promise when you are happy. Don't reply when you are angry. And don't decide when you are sad. Moga ketemu lagi dalam rancangan yang lain saya okey anda juga okey sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat